Halo, selamat pagi semua. Okey, ini remote lagi satu kereta. Inilah Toyota Vios 1.5 Auto G-Spec tahun 2014. Okey, kereta ni sudah siap-siap baru lah. Sport rim sudah ada. Demi condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi ya. Kalau ada minat ini kereta, boleh datang ke saya tengok dan test. Okey, Toyota Vios ni boleh buat loan bank, loan credit atau cash pun boleh ya. You datang ke saya tengok kereta test, kita bincang pasal loan atau cash ya. Kereta cantik ya. Alright, ni lampu dia, lampu cantik lagi ada daylight ya. Okey, kita tengok condition engine ya. Alright, condition engine dia pun masih okey cantik ya. Kita suruh check, engine tak ada masalah, tak ada leaking ya. Okey, ni salon depan dia. Dimensi sport rim dengan tayar. Okey, kita tengok condition dalam. Alright, condition dalam dia pun masih lagi okey cantik ah. Ni pakai push start function semua okey cantik. Aircon sejuk, radio okey, dashboard cantik lagi. Alright, dimensi seat full leather seat ah, okey. Seat pun okey cantik lagi. Okey, kita tengok belakang. Alright, seat belakang dia sama juga okey. Masih okey cantik lagi. Alright, depannya macam ni. Kalau minat boleh datang ke saya tengok. Thank you.